Hormon kecil dalam otak. Kecil pada kuantiti, besar pada kesan kehidupan dan wajah kita. Selain hormon yang saya labelkan sebagai hormon besar, macam estrogen, progesteron, insulin, tubuh kita juga dikawal oleh hormon-hormon kecil yang bekerja secara spesifik dalam otak. Kuantiti dia sedikit, tapi kesan dia besar kepada emosi, tenaga, wajah dan aura seseorang. Hormon-hormon ini, dia tidak menggerakkan otot, tidak membina tulang, tapi mengawal rasa hidup. Kita ambil yang pertama, hormon endorfin. Painkiller semula jadi dan hormon bahagia. Fungsi utama mengurangkan rasa sakit, bukan saja fizikal tetapi emosi, memberi rasa tenang, puas dan lega, membantu seseorang rasa okey walaupun penat. Bila hormon ini cukup, wajah nampak rileks, senyuman yang natural, mata lembut bersinar, seseorang nampak tabah dan positif. Tapi kalau dia kurang, badan mula rasa sakit, emosi cepat koyak, wajah nampak tegang dan letih, aura penat. Aura penat, rasa stres, penat. Jadi endorfin yang rendah membuatkan wajah nampak tua sebelum waktunya. Hormon serotonin ialah hormon kestabilan emosi dan rasa kecukupan. Fungsi utama dia mengawal mood dan ketenangan, memberi rasa gembira yang stabil, tidur kualiti, mengawal anxiety dan kemurungan. Kalau dia cukup, wajah cerah dan tenang, mata tu nampak segar, hidup. Ekspresi muka tu wow, penuh dengan positivity. So, seseorang nampak sangat bahagia. Tapi kalau dia kurang, dia jadi murung, overthinking, wajah masam, mata nampak empty, kosong. Hidup macam tak ada nikmat. Jadi, senang je nak cam orang yang ada serotonin terendah. Wajah nampak sedih, walaupun tak menangis. Pernah dengar hormon adrenalin? Hormon tenaga and survival. Fungsi utama, memberi tenaga pantas, membantu seseorang fokus dan waspada. Dia adalah hormon yang bertindak masa stres atau kecemasan. Bila dia seimbang, badan ni bertenaga. Mata alert, reaksi kita cepat dan fokus kita bagus. Tapi kalau dia terlampau tinggi sebab stres yang kronik, wajah nampak tegang Garisan pada dahi dan rahang ketara, mata pun keras. Cushion collagen akan cepat rosak dan wajah jatuh. Jadi adrenalin yang berlebihan membuatkan wajah nampak tua dan jatuh. Hormon kecil lain yang berkait dengan wajah dan emosi ialah seperti dopamin dan oksitosin. Ya. Dopamin ni hormon motivasi dan excitement. Kalau oksitosin pula ialah hormon kasih sayang ataupun kita namakan sebagai hormon cinta. Actually, mata yang cantik dan tiada berkedut bukan bergantung semata-mata kepada kulit tetapi juga kepada isyarat emosi dari otak, keseimbangan hormon yang kecil-kecil ni dan ketenangan saraf dan relaxation otot halus sekitar mata. Bila hormon kecil seimbang, memang mata nampak cantik dan segar. Jadi kesimpulannya, hormon yang kecil menentukan kualiti kehidupan dan menentukan tenaga dan menentukan wajah seseorang. Ada orang kulit dah berkedut tapi umur masih muda. Ada juga orang umur dah meningkat tapi kulit tegang dan auranya nampak muda. Ini adalah kerana keseimbangan hormon dan emosi seseorang.